Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika. Baru aja aku habis upload video tentang pemotongan harga menggila-gila daripada jenama China BYD membuat satu lagi kejutan kali ini lebih besar lagi. tapi bukan di Malaysia lah di Thailand. Apa pun kita kena tengok pricing trend kat Thailand ni untuk melihat apa yang dia akan buat ah di Malaysia sebab memang saya rasa kat situlah benda ni akan mengikut kita nantikan ah. So kita tengok sekarang ah. Ah, uh, oh, mengejutkan. So sekarang kita tengok uh, ni harga-harga barulah saya letak harga ni dekat sini supaya so all boleh nampak dan tengok dan fikirkan apa yang akan berlaku. So kita tengok dekat sini dalam senarai harga ni, pemotongan harga paling besar berlaku kepada BYD Seal All-Wheel Drive yang high performance diikuti oleh BYD Seal Dynamic dan juga BYD Seal Premium. Jadi Seal ni telah mengalami perbezaan ataupun penurunan harga sekitar 30%, paling tinggi 33% untuk Seal all wheel drive yang high performance So ini menunjukkan bahawa mereka mempunyai lagi ruang untuk pemotongan harga Sebab di Thailand ini bukannya diskaun Ini memang terus OTR punya pemotongan harga penjualan Dan ini maksudnya you pergi mana-mana pun tak perlu nak haggle Tak perlu nak tanya ada promosi ke tidak Inilah harga baru untuk BYD di Thailand So kalau kita tengok dekat sini Kita akan nampak bahawa pemotongan harga tu adalah terfokus kepada segmen sedan sebab yang paling besar lah maksud saya ialah kerana memang saya rasa di situ dia ada nampak lagi peluang untuk mendapatkan pasaran yang lebih besar kerana mungkin jenama-jenama seperti Toyota Corolla, Honda Civic masih lagi mempunyai sedikit penguasaan di dalam segmen sedan di, di di Thailand sebab Jepun memang kuat dalam segmen, segmen C punya sedan lah. So kita nampak pemotongan harga yang paling dramatik berlaku di situ menurunkan harga kereta-kereta ini saya rasa menjadikan ianya lebih menarik lagi daripada sebarang sedan yang ditawarkan oleh jenama-jenama Jepun di Thailand dan kalau kita tengok yang version Dolphin pula memang penurunan harga yang agak banyak juga sekarang kita melihat dia dah turun Dolphin Standard sampai ke 64000 eh ini menjadikan kereta ni salah satu kereta yang mungkin dah masuk julat harga mampu milik untuk golongan kebanyakan saya rasa Thailand akan menghadapi satu lagi anjakan besar dari segi penjualan kereta elektrik dengan pengumuman-pengumuman harga yang macam inilah so kita tengok lagi pengumuman harga yang besar juga berlaku dalam model baru mereka Sea Lion, Sea Lion pun turun juga harga sampai 12% so penurunan ni across the board yang paling sikit turun ialah BYD M6 sebab M6 harga dah memang dah rendah jadi harga tu tak akan turun lagi lah tapi Ato masih lagi mempunyai ruang untuk penurunan harga di mana kita melihat uh, Ato yang extended sekarang RM103,000 saja di Thailand penurunan RM12,900 lah satu penurunan yang besar walaupun masa tu saya rasa kalau 103 campur 12 masih lagi 115,000 masih lagi lebih mahal lebih murah daripada yang di Malaysia tapi diturunkan lagi harga jadi lepas tu kita boleh tengok pula Pemandangan lah, antara pasaran Malaysia Dengan pasaran Thailand Dan saya rasa ini juga akan ada Satu uh, mendatangkan kesan Kepada harga jualan di Malaysia lah sebab kalau di Thailand harga dah macam ini Di Malaysia macam mana Adakah mereka akan turunkan harga Yang saya nampak bermasalah Mungkin ialah Dolphin lah Dia tak boleh nak turunkan harga Tetapi kita tak tahu apa perancangan dia Mungkin dia akan buat CKD SKD ke apa ke Dalam masa terdekat Untuk menurunkan harga Dolphin Dan Dolphin untuk bawah RM100,000 di Malaysia ni ramai lagi orang masih keliru eh. Harga ceiling rm ringgit tu Bukan harga ceiling, harga lantai rm ringgit tu Adalah untuk kereta-kereta yang diimport masuk sepenuhnya Kalau you nak jual kereta you bawah rm ringgit Tak kira lah enjin apa pun tak kisah Enjin diesel ke, petrol ke, hybrid ke, EV ke Kena buat local assembly, kena pasang di Malaysia jadi kalau kita tengok dekat sini semua model-model lain ni masih lagi mempunyai ruang untuk penurunan harga kecuali mungkin Ato3 lah premium tu dah bawah dah 100 ribu so ada tiga model di Thailand sekarang bawah pada 100 ribu yang di mana saya rasa mungkin juga kan dia orang buat uh, local assembly untuk dua model ni untuk di Malaysia untuk membolehkan dia mendapat pasaran lagi apa yang kita dapat tengok daripada sini ialah signal datang daripada BYD ialah mereka sangat serius untuk menguasai pasaran saya rasa BYD mahu menjadi uh, top 5 top 5 brand dalam dunia pada tahun ini memang saya rasa ini satu langkah yang nampak dia orang serius dalam hal ni eh. So kalau kita tengok pula perbezaan harga antara Thailand dengan Malaysia sekarang, kita tengok perbezaan harga yang paling tinggi of course ialah model Dolphin lah sebab kita tak boleh turun bawah RM100,000 kita dah stuck dekat situ eh. Tapi sama ada dia orang akan melakukan sesuatu untuk menjadikan uh, Dolphin yang lebih menarik, kita tak pasti. Apa kata kalau dia orang buang uh, version standard? dan tawarkan Dolphin Premium pada harga RM100,000 mungkin berlaku saya rasa mungkin berlaku uh, bagaimana dengan Ato mungkin juga dia orang buang yang Ato Premium hanya tawarkan extended pada RM124,000 mungkin juga berlaku sebab sekarang ni kita tengok ada situasi ni ada perbezaan harga yang sangat besar antara dua pasaran yang bersebelah menyebelah sama ada mereka akan buang setengah model dan turunkan model yang lain harga makin rendah ataupun mereka akan lakukan program CKD kedua-dua tu adalah satu possibility sebab mereka bersama dengan Sam Dhabi satu konglomerat yang besar di Malaysia dan CKD adalah satu possibility yang sangat uh, boleh menjadi kenyataan lah kalau kita tengok pula BYD M6 juga mempunyai perbezaan harga tetapi, <tuh> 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 tapi untuk M6 ni harga dia dah sikit lah perbezaannya dalam 6% saja. Ada kemungkinan yang turunkan juga seperti harga di Thailand ada kemungkinan untuk BYD Seal ini masih lagi mempunyai ruang saya rasa ini yang akan berlaku lonjakan besar di Malaysia juga. Kalau mereka menurunkan BYD Seal ni ya eh, kalau kita tengok di Thailand sebelum ini harga BYD Seal ni uh, ialah 170,000 eh. 170,000 dia turunkan sampai jadi 128,000 untuk Seal Dynamic eh. So kalau dia turunkan sampai 128 ribu macam ini di Malaysia Ianya memang saya rasa akan mendatangkan tamparan yang hebat Kepada sedan-sedan segmen C Ya, terutamanya daripada jenama Jepun dan jenama Korea lah. Korea saya rasa dah tak ada sedan sekarang Jadi jenama Jepun lah yang akan terkesan paling besar sekali di sini Kalau kita tengok uh, harga BYD Seal All Wheel Drive Yang ini kereta yang boleh memecut Oh uh, laju lah kereta ni memang sangat-sangat hebat kereta ni eh. Sekarang harga daripada sebelum ni sama lebih kurang Jadi daripada RM205,000 di Thailand turun kepada RM154,000 Apalah di Malaysia tu nak turun daripada RM199,000 ke RM154,000 Saya pun tak pasti macam mana di Thailand dia boleh turun rendah sangat Mungkin ada insentif-insentif disebabkan mereka dah buka kilang di Thailand Jadi ini adalah satu realitilah lah Kalau kata mereka merancang untuk membuka kilang di Malaysia Kemungkinan pembukaan kilang atau pengumuman ini berlaku dalam tahun ini, jadi maka dengan of course komitmen lah membeli tanah, apa sebagainya dan janji kepada kerajaan Malaysia ada kemungkinan harga-harga ini mungkin boleh di didapatkan di Malaysia. Saya tak pastilah Dolphin tu boleh tol, ke boleh turun sampai ke 64,000 sebab yang Pro 2 punya EV yang belum keluar pun dijanjikan bawah 80,000. Tapi ini realiti yang sedang dihadapi oleh Proton dengan Pro 2. Saya sangat-sangat berharap dan Proton dengan Pro 2 boleh ambil iktibar daripada sini dan ada war chest aa, ataupun dana peperangan lah dalam hal ni untuk berlawan dengan mereka-mereka ni. Saya tak tahu berapa kuat dana peperangan Proton dan dana peperangan Pro 2 untuk perang harga ini. Tetapi saya rasa ini adalah sesuatu yang akan mendatangkan kesan yang sangat besar di Thailand. Jenama-jenama Jepun yang tengah struggle. Baru-baru ni kita tengok di Bangkok International Motor Show. Ramai yang cakap jenama-jenama Jepun tak ada model baru langsung nak ditunjuk. Ada satu dua saja daripada Mazda itu pun produk-produk yang dijenamakan semula daripada Chang'an daripada Dipal uh, Dipal Sport of Chang'an Group. Right? So ini adalah satu masalah yang akan agak besar juga uh, daripada untuk Proton dan produksi kerana kalau mereka betul-betul uh, nak menguasai pasaran Malaysia, so mungkinlah pricing Dolphin tu dia tak boleh turun Bawah RM80,000 Mungkin Sebab Prodor kata Dia nak bawah RM80,000 Sebab di Malaysia masih lagi Yang harga bawah RM100,000 tu Dikawal dengan agak ketat jugalah Agak atas RM100,000 Saya rasa dah macam boleh Free for all punya fight Tapi harga bawah RM100,000 Mungkin ada lagi kekangan-kekangan tertentu Tetapi kita tak tahu Sebab Sebenarnya realitinya di Malaysia ni kerajaan sekarang macam mempunyai attitude ataupun sikap yang lebih laissez-faire ataupun open market punya attitude kepada pasaran industri otomotif ni. Kita tak tahu apa yang akan dijanjikan oleh BYD bersama dengan Siam DABI untuk pasaran Malaysia untuk menjadikan produk mereka lebih menarik. Untuk Siam DABI mereka sekarang adalah konglomerat otomotif terbesar di Malaysia kerana mereka menguasai jenama Toyota dan juga jenama Pro 2. So, dua-dua ni sudah mengawal lebih daripada 50% pasaran. So, dengan adanya BYD, mereka kalau, of course, they need to consider Toyota and Pro 2 punya position. But they will want to have a bigger share of the pie, especially dalam uh, segmen EV kan ini adalah teknologi masa depan. So I think some kind of serious uh, thinking would have to happen dalam kumpulan Uh, Sam Dhabi untuk memikirkan mana strategi otomotif mereka uh, vis-a-vis Pro2 Toyota dan juga BYD uh, of course dalam BYD dalam uh, Sam Dhabi ada juga jenama-jenama Korea dan EV-EV lain tapi this is the key uh, core brands untuk Sam Dhabi dan juga di Proton lah, dengan tengok harga ni kita tak tahu ke mana, ke mana lagi dia nak pergi kalau Ato3 yang paling mahal boleh turun sampai RM103,000 I don't know It's now the same price as the M6 Dynamic. Make sense? Aku rasa make sense. Sebab M6 Dynamic tu memang slightly different market. Dia untuk orang yang nak kereta 7 seater. Whereas untuk Ato 3 Extended, dia bukan untuk orang nak 7 seater tapi mungkin nak slightly longer range. So this is very... Aku rasa pricing strategy ni sangat uh, real, sangat logic dan... Uh, oh it really makes sense i don't know ke mana dia nak pergi in fact kalau kita tengok bawah tu sekali BYD Sea Lion 6 yang hybrid pun yang baru masuk ke Thailand pun telah diberikan penurunan harga 10-11% ah ha. so nak kata macam mana saya pun tak tahu this is something yang uh, really out of uh, expectation untuk saya And, uh, saya minta kawan-kawan komen sikit lah Apa yang korang rasa pendapat tentang benda ni yang sedang berlaku ni Saya rasa di Thailand, kerajaan Thailand dah bagi uh, notice lah kepada BYD Kerana tahun lepas bila dia orang potong harga masa buka kilang Ramai orang komplain lah Kata dia orang tertipu bila BYD kata harga tak turun Ni turun lagi sekali Tapi nak buat macam mana? Takkan dia nak marah BYD turunkan harga Sebab dalam uh, kita tengok polisi kerajaan Thailand Mereka mahukan certain number of cars jadi kereta elektrik dan kalau BYD merancang untuk membuka kilang di Thailand untuk ekspor daripada Thailand of course mereka tidak akan komplain banyak sangat I guess because that's their industrial policy jadi macam mana kita tengok di sana kan saya rasa untuk orang yang dah beli kereta tak nak buat apa lah kan mungkin di sini pun orang takut nak beli BYD punya jenama kalau sale dia turun lepas pengumuman di Thailand ni Mungkin di sini orang berhenti ya, put the brakes on ya, untuk beli. Oh tak mau, tak mau beli. Boleh ni, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Dan saya rasa itu akan berlaku. Dan kalau itu berlaku, saya rasa BYD Malaysia tak ada pilihan. Mesti kena respond, Turunkan lagi harga. Sebab kalau Ato 3 boleh turun sampai 30, 103 ribu. Kalau kat sini you tengok harga 123, you nak beli ke? Of course, saya rasa you akan fikir tunggulah kejap. Kalau dia turun lagi 20 ribu, why not right? So this is something yang aku rasa akan mendatangkan impact yang besar kepada pasaran di Malaysia Yang dah beli tak lain apa-apa aku rasa sorry lah brother nampak macam mana Tapi orang yang belum beli sangat excited tengok harga ni Jadi untuk BYD yang dah beli sikit sangat yang belum, masih belum beli sangat lah banyak There is no to me lah aku rasa BYD cara dia tengok ada there is no, no way I don't do this It's, tak ada rugi saya kalau aku buat macam ni. Selagi dia tak rugilah jual kereta tu. Kalau masih lagi ada untung, masih lagi ada margin. Of course, this is something yang dia akan buat. Sebab ini boleh membunuh persaingan. Dan tikaman ini sangat brutal. Komen banyak-banyak kat bawah. Setakat setuju je video aku hari ni. Aku tahu aku dia rambling sikit. Sebab this is just satu yang mengejutkan. Komen banyak-banyak. Kalau kau suka video ni, tolong aku tekan butang like. Dan uh, kalau bermanfaat, kau kongsikan kepada kawan-kawan dan macam biasa, yang mana belum melanggan, tekan butang langganan, juga butang lonceng sebab so, tak ketinggalan bila kita memuat naik video terbaru. Mohon Malaysia, apa yang beramah. Kita jumpa lagi.